make the ground shake. Dia dah kata pulang syuti alih hari. Yulah lom penyang kata turut. Lom penyang. Tuh. Nice. Enemy head drop, head drop. Oh, lapan. Tete, sejam. Oh, pedih dah. Tete, leh kedap. Tete. Hidup dengan kata apa? Ini mesti untuk GMT dah. Mesti squad half day. Squad half day. Go and subscribe now in 5 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. I hope you have finished it. Not the full of the back. Just stand there. Yes, get in there. Yeah. What's your name?
Ayo Ajax. Abang dia dapat smoke tak? Tu lawan air pedang dia hari. Tak, enemy. Come on. Smoke, Lenny, smoke, not agree. Nah, don't need to blame. Don't need to blame, lah, mas. Lapar itu ni. Cepat, lepas. Silang yang. Aku muka wang ialah dia lah.
هذا اللي في امنا من طلع على الجند انا The enemy area is too. I think it's really good.